Jadi bangun malam berqiyamul lain ini mesti menjadi tujuan yang terutama dalam hidup kita. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Maksudnya, kalau tidur malam, dalam otak kita, dalam fikiran kita, aku nak bangkit qiyamul lain. Niat aku nak bangun qiyamul lain. Mana-mana orang yang niat nak bangun qiyamul lain, dia akan mendapat pahala qiyamul lain. Daripada dia pejam mata dia tidur, sampailah dia bangkit tu, dia dikira berqiyamul lain. Allahumma salli ala sayyidina. Itu kelebihan orang yang nak tidur malam, dia niat nak bangun malam. Taib. Dalam sejarah perjalanan orang-orang soleh kepada Tuhan. Taib. Dia iradah kita ni, kehendak kita ni, kadang-kadang dia turun, kadang-kadang dia naik, tak menentu. Taib. Contohnya pendakwah ataupun ulama, tutup guru dan siapa saja yang nak ajak orang pada benda yang baik. Jadi iradah ataupun kehendak kita ni, dia akan jadi kuat dengan qiyamul lail. Kalau qiyamul lail kita kurang, jadi dia tak support. Jadi iradah kita tu akan jadi lemah. Tak ada yang support. Jadi qiyamul lail sangat penting. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Baik, qiyamul lail pula dia bersangkut paut dengan tidur qailulah. Setiap sebelum daripada zuhur, kita tidur sikit. Tidur sikit. Sebab tu orang yang hafal Quran, di tahfiz-tahfiz ataupun di pondok-pondok, dia ada satu slot iaitu tidur qailulah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Baik. Walaupun tidur tu sikit je sebelum daripada zuhur. Kadang-kadang tidur belum zuhur ni, tidur sikit sangat. Tak bala, lepas tu orang bang, Allah. Bang lah. Ikut hati tu nak tidur lagi, tak puas lagi. Ha, tu yang terbaik. Tidur puas tu, sepuas-puasnya sejam tu, okey lah. Tapi, yang terbaiknya, masalah Sayyidina Muhammad, kita jaga tu, nak tidur lagi. Ha, tu yang terbaik. Sebab apa? Sebab tentu dia ada satu ruang, iaitu kita melawan hawa nafsu. Kalau ikut, tak tidur lagi, tapi dah bang lah, bangkit. Sebenarnya dah cukup. Dah cukup. Kita tak perlu sampai puas pun. Dah cukup. Iaitu qailulah. Iaitu tidur sedikit sebelum daripada zuhur. Dia sangat membantu qiyamul lail. Kalau orang hafal Quran, sebelum daripada tidur, sebelum daripada dia nak zuhur, semayang zuhur, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, tidur qailulah. Kalau lepas zuhur, lepas zuhur tu dia ada lagi tasmi' lagi, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Waktu tu kita boleh tengok siapa mengantuk waktu duk wirid lepas zuhur tu. Waktu semayang zuhur tu, dia waktu wirid tu dia mengantuk, tu orang tak tidur qailulah. Taulah dia main. Tapi kalau tidur qailulah, dia segak. Waktu wirid tu dia tak mengantuk, selagi hafal Quran dia segak balik. Sebab dia nak cover lagi, nak apa lagi lepas daripada zuhur tu sampai asar. Baik. Jadi siapa-siapa yang mengamalkan qailulah, dia sihat. Dan boleh jaga malam. Jaga malam ni, kalau orang pondok, dia menghafaz matan. Dia hafal matan. Nak hafal ni, dia kena suasana yang kondusif lah. Mana suasana yang tenang, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
Di waktu yang paling tenang waktu orang tidur. Selagi mana orang tak tidur, waktu tu tak tenang lagi. Waktu tu Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, kalau kita bercakap pelan pun akan jadi derah. Orang dengar. Itu kelebihan waktu tu. Nak bagi pelajar ni kuat, masalah sayyidina Muhammad lepas dia tasmi' dah kita. Terus dia main duha. Main duha tu 8 rakaat. Baca balik hak tadi ni, ini tasmi' tu, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad dalam sembahyang. Kalau dia boleh bawa dalam sembahyang, kuatlah. Tapi kalau dalam sembahyang tak ingat, tak ingat lah. Gitu. Jadi menghafal atau membaca dalam sembahyang tu, dia membantu kekuatan ingatan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Maka kalaulah dia bangkit malam, bangkit malam. Bangkit malam ni sedap pula. Tak bangkit, tak sedap. Tak tahu sedap tu macam mana. Bangun malam. Bila dia mula bangun, kesedapan yang Tuhan bagi, dia rasa dalam hati dia sedap bangkit malam tu. Meruntun dia. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Nak bangkit pula. Nak bangkit pula. Malam, malam ni. Jadi itulah yang mendorong nak bangkit, nak bangkit, nak bangkit, nak bangkit, nak bangkit. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.